Hai semua, selamat datang. Hari ini kita nak bongkar satu topik yang hmm boleh kata nadi dalam dunia pendidikan. Kita akan selami apakah alatan-alatan penting yang boleh ubah satu kelas yang biasa-biasa kepada satu pengalaman belajar yang luar biasa. Pernah tak anda terfikir soalan ni? Apa agaknya yang membezakan kelas yang kita rasa bosan dengan kelas yang betul-betul melekat dalam ingatan kita? Sebenarnya jawapan dia mudah je dan seperti yang kita akan lihat, ia banyak bergantung pada alatan yang guru tu pilih. Baiklah, jom kita mulakan. Jadi, apa sebenarnya senjata rahsia yang kita sebut-sebut dari tadi ni? Okey, untuk faham, jom kita tengok dari dua sudut pandang yang utama. Okey, kalau kita tengok dari mata seorang pelajar, sumber pembelajaran ni, ha, ia adalah apa saja yang boleh bantu dia faham. Tak kisahlah buku teks ke, video dekat YouTube ke, atau aplikasi interaktif dekat telefon. Apa-apa saja asalkan ia bantu capai maklumat pembelajaran. Sekarang, kita tukar topi pula. Dari perspektif seorang guru, sumber pengajaran ni ibarat toolbox atau kit alatan mereka. Ia adalah semua benda yang mereka guna untuk sampaikan ilmu, untuk cetuskan rasa ingin tahu dan paling penting untuk jadikan proses belajar itu sendiri lebih seronok dan berkesan. Jadi, sekarang kita dah tahu apa itu sumber pengajaran. Persoalan seterusnya, kenapa ia penting sangat dalam bilik darjah? Apa impak dia yang sebenar? Jom kita tengok. Sumber-sumber ini sebenarnya menyokong empat tiang utama dalam pembelajaran. Ia bukan sekadar hiasan tau. Ia bantu untuk bagi kefahaman yang lebih mendalam, bagi pengalaman yang lebih kaya, wujudkan persekitaran yang menarik dan akhir sekali ia memperkukuhkan ilmu. Jom kita bedah siasat satu persatu. Pertama sekali, pemahaman yang lebih mendalam. Dengan sumber yang betul, topik yang rumit dan abstrak boleh jadi senang faham. Cuba bayangkan, cikgu terangkan pasal sistem suria guna cakap-cakap je banding dengan guna model 3D atau video animasi. Jauh beza kan? Itulah kuasanya. Seterusnya, pengalaman jadi lebih kaya. Bila guna sumber yang pelbagai, pelajarnya berubah tahu. Daripada sekadar dengar pasif kepada peserta yang aktif. Contohnya, buat lawatan maya ke muzium, main permainan pendidikan atau buat eksperimen sendiri. Benda-benda macam ni yang akan buat pembelajaran tu diingati sampai bila-bila. Tiang yang ketiga, ia mewujudkan persekitaran yang menarik. Bila cikgu guna alatan yang cool dan inovatif, ia boleh terus cetus minat dan motivasi pelajar. Bilik darjah tu sendiri akan rasa lebih hidup. Belajar bukan lagi rasa macam paksaan, tapi rasa macam satu pengembaraan. Dan yang terakhir, ia mengukuhkan apa yang dah dipelajari. Sumber yang bagus bukan setakat bagi maklumat, ia bantu pelajar kaitkan ilmu tu dengan hidup seharian mereka. Bila macam tu, barulah ilmu tu betul-betul lekat dan boleh diguna pakai. Sekarang kita dah betul-betul faham kenapa ia penting. Jom kita buka toolbox ni dan tengok apa sebenarnya yang ada kat dalam. Anda mungkin akan terkejut tengok betapa banyaknya pilihan yang ada untuk para pendidik sekarang ni. Toolbox orang guru zaman moden ni, wow, memang luas. Ia bukan lagi setakat papan hitam dan buku teks. Ia merangkumi dunia digital, bahan interaktif dan Ya, yeah, termasuklah persekitaran di sekeliling kita. Jom kita pecahkan kepada empat kategori utama. Senang sikit nak faham. Pertama, kita ada bahan cetak yang tradisional lah macam buku teks dan modul. Kemudian ada bahan bukan cetak macam video dan model fizikal yang boleh kita sentuh dan rasa. Lepas tu, sumber digital yang tawarkan macam-macam interaktiviti. Dan jangan lupa, alam sekitar kita sendiri, muzium, taman, semua tu boleh jadi bilik darjah yang paling best. Okey, ada macam-macam alat memang best, tapi kalau tak tahu cara nak pilih yang guna, tak jadi juga kan? Kunci sebenarnya terletak pada strategi. Jom kita tengok macam mana. Jadi, macam mana nak pilih dengan bijak? Ia bermula dengan kita tanya soalan yang betul. Adakah bahan ni tahan lama? Berbaloi tak dengan harganya? Sesuai ke dengan tahap pelajar kita? Dan yang paling-paling penting, adakah maklumat dalam tu tepat dan terkini? Ini adalah penapis asas sebelum kita pilih apa-apa sumber. Di sinilah peranan seorang pendidik tu jadi lebih daripada sekadar penyampai maklumat. Mereka jadi macam seorang kurator pameran. Mereka kena pilih bahan dengan teliti, kena seimbangkan antara matlamat pembelajaran, keperluan pelajar dan juga kekangan praktikal macam bajet dan akses. Pilih sumber yang betul tu baru separuh jalan tau. Cara kita laksanakan pun sangat penting. Strateginya mudah je. Kita kena rancang betul-betul integrasi dalam pengajaran secara semula jadi, libatkan pelajar secara aktif dan sentiasa nilai semula keberkesanannya. Ia macam satu pusingan yang tak pernah berhenti untuk penambahbaikan. Tentu sekali, kita cakap memang nampak senang, tapi dalam dunia sebenar, ia tak selalunya mudah. Ada banyak cabaran yang para pendidik hadapi. Jom kita jujur dan bincangkan apa halangan-halangan ni dan macam mana kita boleh bergerak ke depan. Piramid ni tunjuk dengan jelas cabaran-cabaran utama yang ramai guru hadapi. Isu ketersediaan sumber, terutamanya kat kawasan luar bandar, bebanan kos untuk beli alatan yang canggih, jurang digital antara pelajar yang mampu dengan yang tidak dan yang paling kritikal, keperluan untuk guru itu sendiri sentiasa ada kepakaran dan latihan yang berterusan. Tapi ah di sebalik semua cabaran ni, ada satu kuasa besar yang boleh ubah keadaan, iaitu teknologi. Zaman sekarang ia bukan lagi satu pilihan. Ia adalah kunci untuk kita rapatkan jurang dan cipta pembelajaran yang lebih dinamik, yang lebih pribadi untuk setiap pelajar. Petikan ni, fuh, memang merumuskan segalanya. Teknologi ni bukan sekadar alat tambahan, ia adalah satu anjakan cara kita belajar. Ia bagi peluang untuk pembelajaran yang interaktif, yang relevan dan yang paling penting, yang ikut rentak setiap pelajar yang berbeza-beza. Jadi kita dah lihat apa itu sumber pengajaran, kenapa ia penting dan bagaimana nak gunakannya dengan berkesan. Persoalan terakhir saya untuk anda, fikirkan sejenak. Dengan semua pengetahuan ini, apakah satu perubahan, tak kisah kecil atau besar, yang akan anda lakukan untuk jadikan kelas anda yang seterusnya lebih berkesan dan memberi inspirasi? Fikirkanlah.